Rawatan menaikkan punggung bukanlah teknologi terbaru dalam dunia kecantikan. Rawatan ini cukup sesuai untuk golongan wanita yang sentiasa menjaga penampilan luaran untuk tampil berkeyakinan. Kaedah dan teknik rawatan ini cukup ringkas tanpa memerlukan sebarang pembedahan dan tidak memberikan apa-apa kesan sampingan. Punggung cantik dan menawan menjadi idaman wanita, terutama yang berusia atas 30-an dan telah melahirkan anak. Rawatan bagi penganjalan punggung sinonim dengan pembedahan kosmetik apabila lemak dibuang di bahagian badan yang tidak diingini. Namun banyak risiko terpaksa diambil. Seperti mana yang diketahui dengan pembedahan plastik, kesan sampingannya dan juga risiko yang tinggi dan jangka masa yang panjang untuk recovery period. Jadi ramai orang tak berapa selesa dengan pembedahan kosmetik. Dengan teknologi moden sekarang ni banyak mesin-mesin yang terbaru yang telah diadakan supaya boleh membantu untuk non-invasive Brazilian bum lift ni. Rawatan tanpa sebarang pembedahan ini berasal dari Brazil dan mengambil masa lebih kurang 1 jam bergantung kepada permasalahan bagi setiap individu. Bosan mengerbang rambut macam hantu dalam hutan, suami memandang hampir pingsan. Perempuan kalau sayangkan suaminya pandang sini. Pertama sekali ialah kita perlu identify untuk tahu apakah masalah yang menyebabkan kawasan punggung tu tidak begitu menarik. Jadi empat faktor yang perlu diketahui dulu, salah satunya ialah kawasan lemak. Terdapat bahagian lemak di bahagian antara punggung dan paha yang dipanggil sebagai banana roll. Dan ini boleh dicairkan dengan mesin radio frekuensi ataupun ultrasound. Faktor kedua ialah faktor selulite. Yang ketiga ialah loose skin ataupun kulit yang kendur. Jadi kulit kendur ni sering dikaitkan dengan faktor usia, umur ataupun bagi wanita yang telah bersalin dikatakan sebagai macam punggung yang jatuh lah. Haba yang dijandakan pada kadar 42 hingga 45 darjah Celsius digunakan untuk mencairkan lemak. Lagi satu untuk selulite selalunya yang digunakan adalah acoustic shockwave therapy. Dan kemudian lymphatic massage juga dapat membantu dengan pengaliran darah yang baik.